Seterusnya, pengasas bersama syarikat eksplorasi laut dalam Oceangate mempertahankan komitmen mereka terhadap isu keselamatan. Menurut Guillermo Solin, anak kapal tidak dianggap sebagai pelancong dan mereka sewajarnya maklum mengenai risiko terlibat dalam ekspedisi laut dalam. We never treated any of these crew members as participants or as tourists. In fact, that is precisely the selling point for a lot of these people to join our expeditions. They did not want to be tourists. They did not want to be passengers. They wanted to be active participants who were key members of the crew. And they were treated that way. And at least when I was there, we always were very transparent with anyone who was going to join us on expeditions about the risks involved. Solin mengasaskan Oceangate dengan Stockton Rush pada 2009. Beliau mengakui ada pengajaran yang perlu diambil daripada insiden berkenaan. Namun ia tidak sama sekali menghentikan ekspedisi laut dalam. Pada Jumaat, pegawai pantai Amerika Syarikat mengesahkan 5 penumpang kapal selam Titan yang dilaporkan hilang sebelum ini disahkan terkorban akibat satu ledakan besar di dasar laut. Kapal selam itu hilang semasa ekspedisi dari Newfoundland membawa kumpulan pelancong meneroka bangkai Titanic dari dasar laut.